Bismillahirrahmanirrahim. Nabiil Karim wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala rasulina nabiyil karim sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Faqad qala ta'ala fil Qur'anil Karim wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis samai wal ard u'iddat lil muttaqin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa innas sahur barakatun atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah yang dihormati barisan tonton imam, tonton Bilal, mengurusi para pegawai ahli jawatan kuasa, jamaah sekalian, tonton haji, puan-puan hajat, hadirin hadirat, jamaah salat subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kabar semua? Sehat ya? Alhamdulillah. Ini semua pencen ya. Jadi boleh sampai pukul 8 ya. Sekarang kuliah subuh Jumat, pikir-pikir juga teman-teman sebab dah bekerja kan. Tadi saya nak bawa Al-Insan pun saya tanya dulu, ini bawa sajadah dengan Al-Insan atau macam mana? Rupanya kita bawa sajadah saja sebab kita paham ya, hari Jumat sudah menjadi hari bekerja semula. Saya pun hantar anak sekolah kejap lagi ni sebenarnya. Jadi lepas kuliah subuh ni terus gerak, dah jadi bapa, dah anak pun dah sekolah tadika, jauh pula tu, jadi makan masa. Keluang pun sekarang dah padat ya, padat keluang kita ni sekarang, apalagi hari Jumat, Masya Allah padat sangat-sangat. Kalau lalu jalan nak pergi Sri Lalang memang makan masa sikit. Ya mudah-mudahan Allah mudahkan semua urusan kita insya Allah. Walaupun hari Jumat itu sudah menjadi hari bekerja bagi kita ya, tapi secara pribadi, secara kita individu, kita tak boleh samakan hari Jumat dengan hari yang lain. Mana boleh. Allah aja membezakan. Allah aja membezakan, ini Jumat, ini Senin, Selasa sampai Sabtu. Mesti kita lainkan. Maksud melainkan ini, membezakan ini adalah dari segi semualah. Yang paling penting itu dari segi ibadah. Mesti berbeza, tak boleh sama. Namanya je dah lain. Jumat, Isnin itu hari pertama itu bukan Isnin, hari pertama itu Ahad. Itu hari yang pertama. Hari yang kedua itu Isnin. Isnin bahasa Arab maksudnya dua. Hari yang ketiga itu Selasa kita panggil, itu bahasa Arab juga. Salasa, tiga. Empat bahasa Arab kan? Arba' kita panggil Rabu ya. 5 Khamis pakai kha, tapi orang Melayu Jawa malas sikit sebut kha. Khalid dipanggil Khalid, jadi Khamis kita panggil Kamis. 5 hari kelima. 6 Cita, sadis tak ada, lompat hari ketujuh, melangkah hari ketujuh. Hari ketujuh, 7 bahasa Arab Sab'atun. Sab'atun itu artinya 7. Kita panggil Sabtu. Jadi mana hari ke-6? Hari ke-6 tak ada. Hari ke-6 dinamakan Jumat. Kenapa Jumat? Jumat asal katanya adalah bukan 6. Jumat maksudnya berkumpul, bercantum, banyak. Apa yang berkumpul? 3 perkara. Yang pertama, berkumpulnya para malaikat. Lain malaikat. Ketika hari Jumat ini lain para malaikat. Yang kedua, berkumpulnya kebaikan-kebaikan. Daripada hari pertama sampai hari ke-7, semua yang baik-baik itu ada di hari Jumat. Sehingga kata Nabi,
afdhalus syams, sebaik-baik matahari yang terbit daripada timur adalah matahari yang terbit di pagi hari Jumat. Lagi-lagi kita sekarang Jumat pagi bulan Ramadan pula lagi tu. Masya Allah. Baik, kemudian yang ketiga, berkumpulnya umat Islam. Kan hari yang lain tak berkumpul-kumpul sangat, tapi hari Jumat kita berkumpul. Hari Jumat, solat Jumat, datang semua orang, takut tinggalkan sembahyang Jumat. Yang tak pernah nampak batang hidungnya sembahyang zuhur pun datang juga dia solat Jumat. Nah, kan dikumpulkan oleh Allah. Maka tuan-tuan, kita sebagai orang Islam mesti membezakan hari Jumat dengan hari-hari yang lain. Baca Qurannya beza, solat sunatnya beza, sedekahnya beza. Jangan sama aja. Hari bekerja lain, hari Jumat mesti lain, tuan-tuan. Dari segi ucapkan salam, amal-amal yang kecil-kecil, semuanya kita buat banyak-banyak di hari Jumat. Solawat, zikir, ya, di hari Jumat itu diperbanyak. Man shalla alayya, lain selawat di hari Jumat dengan selawat di hari biasa. Man shalla alayya fi yaumil jum'ah, siapa yang berselawat kepadaku pada hari Jumat, faqad kuntu lahu syahidan yaumal qiyamah. Kata para ulama, maksudnya siapa yang banyak-banyak berselawat kepadaku pada hari Jumat. Bukan setakat berselawat, tapi siapa yang banyak-banyak berselawat pada hari Jumat. Faqad kuntu lahu syahidan yaumal qiyamah. Maka aku sendiri, kata Nabi, yang akan menjadi saksi untuk dia nanti di hari kiamat. Nah, itu hebatnya hari Jumat. Makanya surah ini saya dah bertanya juga kepada Haji Saib, Ngaji macam mana kita nak tukar Ahad tak? Beliau katanya dah tanya juga ya dengan jawatan kuasa, tak payah ya. Bagus juga. Hari Jumat kita tetap adakan kuliah. Tinggal lagi kita jangan lama-lama ya. Walaupun tak ada sarapan tapi tetap kuliahnya jangan lama-lama. Sekejap-sekejap aja. Bosan lama-lama kuliah. Baik, apa yang saya nak sampaikan di pagi ini, tuan-tuan? Sebelumnya selawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang saya nak ajak untuk kita baca ataupun kita ulang kaji berkaitan masalah yang sekarang kita berada, yakni berkaitan masalah puasa ya. Dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Wajib. Yang tak wajib itu kalau tak cukup syarat. Siapa yang tak cukup syarat? Yang pertama, bukan orang Islam. Jadi yang wajib puasa Islam. Kalau tak Islam tak wajib. Jangan paksa. Puasa. Saya bukan Islam. Puasa juga. Tak boleh. Kalau dia puasa tak sah puasa dia. Jual makanan di siang hari bulan Ramadan. Baru jam 11 dah jual nasi lemak. Air dah warna-warni padahal baru jam 11. Ini yang niaga awal-awal sangat nih, mesti pastikan yang datang tuh 3 orang. Yang pertama orang kafir, datang beli. Siapa? Agamanya apa? Saya bukan Islam. Nah, kalau yang belinya bukan orang kafir, mesti pastikan dia termasuk daripada satu, dia wanita yang uzur. Ya, itu yang kedua tadi, satu orang kafir, wanita yang uzur. Yang ketiga, orang-orang Islam yang dibenarkan tidak berpuasa. Makanya orang yang berniaga awal sangat ini banyak kerjanya. Kalau tidak, duitnya halal tapi tak berkah. Karena apa? Menolong berbuat maksiat. Ulama ditanya bagaimana hukumnya menjual makanan di siang hari bulan puasa untuk berbuka katanya, tapi lambat lagi bukanya. Jam berapa itu Ustaz? Saya tak boleh cakap jam berapa. Itu sesuai adat kita. Dikeluarkan ni agak-agak. Yang tak patut. Dia kata untuk buka puasa, tapi menurut kita lambat lagi. Jam berapa tu? Kan jam 11, jam 12 sebelum zuhur. Atau bahkan lepas zuhur jam 1 tu belum patut lagi tu. Jadi kalau dia jual dan yang beli itu orang yang berpuasa dan membatalkan puasanya, sama nih hukumnya nih, macam orang jual kayu. Lepas tu yang beli itu, dia tahu yang beli itu gunakan kayu itu untuk bakar manusia, bakar mayat.
Sama hukumnya seperti orang yang menjual bunga, lilin, dan lain-lain. Dia tahu yang datang beli itu akan gunakan lilin, bunga ini untuk sembah, untuk sholat, untuk ibadah dia, gitu. Kalau tahu jangan dijual. Makanya mesti dipastikan datang orang. Berapa umurnya, Dik? 11 tahun, Bang. Oke, nah minum. Bagi dijual aja. Siapa yang nak minum? Saya, Bang. Oke. Dengan bapak saya sekali. Oh, kalau bapaknya sekali tak. Berdosa, duitnya halal tapi tak berkah, bermaksiat, ya. Kita nak bukan nak duit halal aja, tapi kita nak halalan thayyibah. Ya. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka yang kedua tadi orang kafir, yang keduanya adalah berakal. Berarti kalau tak ada akal tak wajib puasa. Boleh tak puasa tak apa, tapi akalnya hilang dulu. Gila kita panggil, ya. Orang gila tak puasa tak apa. Dan yang terakhir, ya, mampu berpuasa. Ulama berbeza pendapat, ini bukan merupakan syarat. Karena kalau dikatakan tak mampu ini termasuk kategori seperti sakit yang tak sembuh-sembuh ataupun sakit yang menyebabkan dia membatalkan puasanya. Artinya puasa dulu sampai mana dia mampu. Bukan terus dari pagi itu tak mampu. Macam orang kerja berat, ya. Orang kerja berat katanya boleh tidak berpuasa. Salah paham. Bukan boleh tidak berpuasa, tapi boleh membatalkan puasa. Lain ini, lain. Saya jumpa orang di Kaltek Mersing, Jalan Mersing Batu 4 tuh kan ada Kaltek. Kebetulan kenal dengan dia nih, dengan hamba Allah nih. Tak payah sebut nama, nanti menjaga harga diri dia. Jumpa jam 7.30. Jumpa dia isi minyak, dekat bakul dah ada air sirap, udah ada nasi ambeng. Nasi ambeng pagi-pagi 7.30. Saya tanya, "Bang, abang tak puasa?" Saya tanya gitulah. "Abang tak puasa?" Dia, abang ada dengar ceramah dekat Masjid Taman Kasih katanya. Katanya kerja sawit macam abang ni boleh tak puasa. Abang salah dengar tu. Makanya tuan-tuan dengar ceramah tu, kalau dengar betul-betul. Kalau tidur betul-betul. Jangan dengar sambil tidur. Nanti ustaznya kata puasa Daud, dia dengar solat Daud. Sehari solat, sehari tidak. Macam itulah. Jadi tuan-tuan, maksudnya bukan boleh tidak berpuasa, tapi boleh membatalkan. Orang yang kerja berat boleh membatalkan puasanya, tapi dengan syarat-syarat itu. Yang pertama, kerjanya memang berat, sehingga kalau dia buat dalam keadaan berpuasa akan berlaku namanya masyaqqah. Masyaqqah ini payah, sakit, susah, itu namanya masyaqqah. Kalau dipaksa juga dua yang kejadiannya, sama ada kerjanya tak jadi atau dianya pingsan. Itu masyaqqah. Yang kedua, kerjanya tak boleh ditunda di malam hari, mesti siang, malam tak boleh buat. Yang ketiga, kerjanya tak boleh ditunda di bulan Syawal. Mesti kata bosnya, "Awak mesti siapkan bulan puasa ni. Saya tak tahu apa tu puasa." Kata bos dia. Ya, contohlah. Jadi tak boleh ditunda bulan Syawal. Yang keempat, wajib niat puasa. Macam orang yang bukan kerja berat. Jadi malam tu tarawih, "I'taqidu ala shaumi rahimakumullah," kata imam. Dia pun ikut. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nawaitu samawadin an adai fardhi syahri ramadhana hadis sanatillahi ta'ala." Wajib niat puasa. Sahur bangun tak? Bangunlah. Namanya macam orang tak kerja berat. Bangun sahur. Jangan dikejut, "Abang hari ini panen sawit tak payah sahur, tak payah puasa." Bukan, sahur. Sahur macam biasa. Lepas tu puasa dulu. Puasa dulu sampai mana dia tahan, gitu. Barulah buka. Ini kalau udah bawa air warna merah dengan nasi, itu udah jelas-jelas dia kata dia tak puasa. Salah di sini. Ketentuan yang dirahmati Allah, nampakkan gaya
Yang berpuasa itu nampak kan. Kita perlu tiru orang perempuan nih. Orang perempuan nih hebat ya. Dia tak puasa tapi tak nampak pun. Coba kita yang jadi orang perempuan. Siap goreng mie pagi-pagi agaknya. Ya. Orang perempuan, saya ada umi, saya ada adik perempuan. Kami tuh adik-beradik 5 orang laki-laki, nomor 6 perempuan. Perempuan satu-satunya. Umi saya, 2 orang perempuan di rumah. Selama hidup saya, selama di rumah, selama hidup saya tak pernah tengok umi dan adik saya itu selama berpuluh-puluh tahun, 20 tahun lebih, tak pernah saya nampak dia orang tak puasa. Ya, saya tak pernah nampak dia orang tak puasa. Padahal kami laki-laki ramai di rumah tuh, 6 termasuk ayah, 2 orang perempuan. Kami tak pernah nampak. Jadi hebat orang perempuan nyuruh-nyuruh itu hebat. Kita laki-laki tunjuk yang kerja berat lah, tunjukkan gaya kita ni berpuasa dulu. Kalau nak masuk warung pun ya udah, kalau dah tak tahan baru masuk warung. Nama warungnya warung hantu. Kepalanya ditutup, kakinya nampak. Kalau di kampung saya itu namanya warung hantu. Jadi ada undang-undang daerah itu wajib tutup kedai. Boleh buka untuk orang-orang yang tadi itu, orang kafir, perempuan, orang-orang yang tak mampu berpuasa, lansia kita panggil. Tahu lansia? Lanjut usia. Itu boleh masuk kedai itu. Jadi kedai boleh dibuka, tapi ditutup pakai kain gitu. Kadang-kadang tutupnya tutup gitu aja, tutup kepala tak nampak, kaki nampak. Kadang-kadang nampak kepala pakai kopiah. Jadi kalau nak masuk warung pun baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, 3 syarat tadi. Selain itu wajib berpuasa. Lagipun puasa ni elok, sehat. Perut ini asyik disuruh kerja aja hari-hari bertahun-tahun. 360 hari kerja terus, giling terus ya. Mau tak mau ada ampas-ampas, kotor-kotoran, toksik tak apa-apalah melekat dekat dalaman kita ni. Ini tak boleh dibersihkan. Ada satu buku, nama bukunya yang ditulis oleh orang kafir, Nama bukunya The Power of Fasting. Orang kafir yang tulis. Apa kata dia? Dalam badan kita manusia ni ada jenis kotoran yang melekat. Bukan keluar dengan najis, tidak. Dia melekat dekat usus, dekat lambung, melekat. Ini tak akan hilang dengan obat, dengan olahraga, dengan besukan. Dia tak hilang, dia lekat aja. Macam enjin kereta ya, lama-lama kan kotor gitu. Ini akan hilang kalau dicutikan. Berapa hari cuti kata dia? 3 hari dalam setiap bulan dan 30 hari dalam setiap tahun dicutikan perut tu. Makanya dia orang kafir, dia puasa 3 hari dalam setiap bulan. Kebetulan orang Islam ada puasa 3 hari dalam setiap bulan. Nama puasanya puasa mutih. Tanggal 13, tanggal 13, 14, 15. Kalau 6 hari tambah lagi puasa sud, nama dia, puasa hitam. Jadi ada hitam, ada putih. Kalau ditanya saya, hitam putih saya tak buat. Hitam putih saya tak buat. Puasa hitam tu tanggal berapa? 28, 29, 30. Kalau yang bulannya 30. Kalau nampak bulan tak ada 30, 27, 28, 29. Hitam putih. Belum lagi orang Islam ada puasa Daud. Belum lagi orang Islam ada puasa Senin Kamis. Masya Allah. Makin banyak cuti disebabkan puasa, bukan mogok makan, bukan ya. Puasa sahur, berbuka nanti, sehat. Dan 30 hari dalam setiap bulan, setiap tahun, alhamdulillah kita ada puasa wajib, puasa Ramadan. Dicutikan perutnya, bersih. Itu dia kelebihan secara sainsnya ya, secara ilmiahnya, bahwa puasa itu baik untuk kesehatan kita. Jadi bulan Ramadan ini yang biasa puasa Senin Kamis, yang biasa puasa Daud, pahalanya itu dapat yang biasa. Contoh hari Isnin nanti ya, hari Isnin dia puasa Senin Kamis sudah biasa. Dah biasa pula, kebetulan pula tanggal 13. Dah biasa dia puasa mutih. Bulan Ramadan kebetulan bertepatan puasa Ramadan, Senin Kamis, puasa mutih. Contoh, dapat 3 pahala. Tapi tak perlu diniatkan 3 pahala. Nawaitu sauma ghadin 3 in 1. Tak payah. Ya, udah niat aja puasa Ramadan. Kalau dah istiqamah puasa-puasa yang sunat yang lain tu dapat pahalanya.
Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kutiba alaikumusiyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Orang-orang dulu ada puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, macam orang-orang dulu berpuasa. Tapi puasanya lain-lain. Kita kalau nak cerita panjang sangat. Nabi Daud, Nabi Ibrahim, Nabi Idris puasa sepanjang tahun. Nabi Adam puasa 40 hari. Nabi Yunus puasa 40 hari, 40 malam. Nabi Musa, ya, semuanya ada puasa. Tapi kita umat Rasulullah puasanya yang wajib itu pada bulan Ramadan sahaja. Baik, rukun puasa senang aja. Sahur, niat puasa, dan menahan diri dari perkara-perkara yang membatalkan atau yang dapat mengurangi pahala puasa. Niat, tahan diri. Niat, tahan diri. Dah, selesai puasa. Menahan diri, berat. Namanya menahan diri. Diri ini banyak kemauan. Orang kalau masih sehat itu, masih sehat, tubuh badannya, banyak kemauannya itu banyak. Kemauan yang banyak itu ditahan, disekat. Kemauan tangan, keinginan kaki, keinginan mulut, keinginan mata nak tengok-tengok, keinginan telinga nak mendengar-dengar, keinginan pikiran yang nak merayap ke mana-mana. Ya, banyak sangat keinginan kita ni. Setiap anggota badan ada keinginan. Maka ketika bulan Ramadan, keinginan ini bukan tak boleh, tapi ditahan, disekat, dibatasi dulu. Bukan macam puasa Nabi Idris sepanjang tahun, tak, 30 hari ya. Malam pun dah boleh. Malam dah boleh dah, ya. Dah boleh makan, dah boleh minum, dah boleh semua. Maka cuma hanya daripada terbit matahari sampai terbenam matahari aja ditahan. Kenapa ditahan? Untuk pendidikan. Jadi puasa ini merupakan pendidikan kepada kita. Kita ini walaupun dah tua-tua, dah berumur tuan-tuan, perlu dididik juga. Ada pendidikan. Maka masuk ke dalam bulan Ramadan, masuk ke dalam pendidikan lagi. Sehingga nanti ketika selepas bulan Ramadan, nama bulannya bulan Syawal. Apa tu Syawal? Syawal itu maksudnya naik. Ini kalau ada timbangan, dulu di Arab itu ada timbangan yang berdiri itu, bukan yang duduk, bukan, berdiri. Jadi ada yang turun, ada yang naik. Kalau di sini diletakkan barang, di sini naik. Naik itu namanya Syawal. Yang naik antara dua perkara itu. Ketika musim panas di Mekah, di Arab sana, banyak lalat ya, banyak lalat. Jadi kuda, unta, kambing suka naik-naikkan ekor dia untuk menghalau lalat. Naiknya ekor pada musim panas itu dinamakan Syawal. Itu namanya bulan Syawal. Karena maknanya naik, orang Islam selepas bulan Ramadan amal ibadahnya itu naik, bukan makin menurun. Udah masuk pendidikan bulan Ramadan selama sebulan, nanti masuk bulan Syawal tuh mesti naik. Itu baru namanya istiqomah. Payah lah Ustaz. Memang payah. Istiqomah tuh payah. Yang senang istirahat. Ya, payahlah istiqomah. Seorang sahabat bercakap pada Nabi, "Ya Rasulullah, berikan saya satu tausiah, ringkas, padat, tak nak panjang." Apa kata Nabi? "A'budu rabbakum wastaqimu." Sembah Tuhan kamu, istiqomah. Tuh, pendek je. Taat kepada Allah dan ini pesan yang sangat ringkas dan padat. Payah tuan-tuan. Oleh sebab itu, masuk kepada bulan Ramadan, maksimumkan amal ibadah, hatamkan Quran, buat semua solat sunat, belajar kita, solat tarawih ya. Solat tarawih ada 2 geng 8, geng 20, tak ada masalah, jangan bergaduh. Nanti yang 8 yang 20 tengok orang ke belakang. 8 serban putih, jubah putih, 8 kata dia. Tak payahlah. Kalau kita tengok orang macam tu, bergaduh, 8 dengan 20 bergaduh. Yang ketawa yang tak tarawih, nasib baik aku tak tarawih kata dia. Udahlah, ya. Kita boleh mewajibkan suatu yang sunat itu untuk diri sendiri, silakan. Untuk saya 20 wajib, ya silakan, tak ada masalah, bagus. Tapi jangan untuk orang. Untuk orang itu tetap sunat. Diri kita wajib. Tutup aurat wajib, memang wajib untuk semua orang. Tapi yang sunat-sunat nak wajibkan untuk kita sendiri. Kita buat untuk diri kita. Keluarga kita boleh, di bawah kuasa kita. Keluarga saya mesti 20. Contoh, silakan, bagus.
Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tarawih, baca Quran tadarus selepas tarawih. Tadarus itu apa? Asal katanya adalah darosa. Artinya belajar, baca dan disemak. Tadarus. Doroba itu mukul. Kalau tadaroba saling memukul, pukul-pukulan, itu namanya tadaroba. Baik, kalau darosa itu baca sendiri. Tapi kalau tadarus ada yang baca, ada yang nyimak. Makanya kita tak boleh cakap, "Cik, tak tadarus sih. Saya ada tadarus sendiri di rumah, Ustaz." Di rumah sendiri itu bukan tadarus. Itu baca Quran. Yang namanya tadarus itu ada yang menyimak, ada yang membaca, ada yang menyimak. Mau itu 2 orang ke atas, mestilah 2 orang ke atas ya. Ada yang baca, ada yang nyimak. Hatam berjamaah itu tadarus. Hatamnya berjamaah. Walaupun salah satu anggotanya baca satu muka aja, lepas tu nanti tak datang dah. Hataman baru datang. Bolehlah daripada tak ada, tak pernah nampak baca satu muka je dia. Pembukaan, semangat. Lepas tu tak nampak. Tuan-tuan, hatamnya berjamaah. Tak payah kecil hati. Itu memang pahalanya berjamaah. Kalau nak hatam sendiri, ya hatamkan sendiri. Baca Quran di rumah. 1 hari 1 juzuk. Selepas solat itu 1 juzuk kan 10 muka ya. Kalau nak lagi hebat, selepas solat wajib itu 2 helai setengah. Selepas solat wajib. Jadi kalau 5 solat, udah 1 juzuk lebih. Kalau 5 kali solat. Jadi jangan bangun dulu lepas zuhur. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Zikir. Kalau tak ada kerja, baca dulu. 5 muka. Berapa lama tu bacanya? Ada 10 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Baca laju-laju gitu. Atau selus kita apalah. Paling lama setengah jam. 5 muka. 1 solat. Kalau 5 solat, udah 1 juzuk. Lebih 2 helai setengah. Kalau nak lagi mudah, 2 helai aja. 5 solat 1 juzuk, 5 kali solat. Jadi sehari 1 juzuk. 30 hari hatam Quran di bulan Ramadan. Tak mampu Ustaz, sibuk lagi bekerja Ustaz. Boleh suruh orang hatamkan Quran untuk kita. Kita ada mak ayah yang sudah meninggal dunia. Kita ada saudara yang sakit, nak keberkahan bulan Ramadan, nak menghatamkan Quran di bulan Ramadan, tak mampu, suruh orang hatamkan. Saya dulu masa belajar, selalu sangat menghatamkan Quran untuk orang. Selalu. 1 bulan dalam bulan puasa tu saya dapat menghatamkan 4-5 kali. Tapi yang sekali je untuk saya, yang 4 kali untuk orang. Arwah ini, arwah itu, arwah ini, arwah itu. Hatamkan Quran. Jadi bulan Ramadan kita azam niat menghatamkan Quran untuk mak ayah kita. Jangan yasin aja. Bulan lain yasin, bulan Ramadan yasin lagi. Bukan tak elok, tapi kita nak peningkatan. Bulan puasa banyak-banyak baca Quran, niatkan untuk kedua orang tua kita. Tak mampu suruh orang, cari budak tahfiz, cari orang-orang yang bacaannya bagus, orang-orang yang hafal Quran, hatamkan Quran untuk mak ayah pakcik Bagilah sikit, janganlah kering-kering aja. Bagilah dia hadiah sikit. Ya, saya dulu masa belajar suka sangat sebab dapat hadiah, orang kata dapat duit. Lepas tu bukan saya belikan apa-apa, belikan buku, duit tu untuk balik kampung. Ya, itu saya gunakan dulu selama belajar. Tahun ni pun saya hatamkan juga, makanya jangan suruh lagi. Dah penuh untuk 2 orang nama saudara saya sendiri. Ya, tuan-tuan, begitulah ya. Kita niat dapat bonus, dapat hatam Quran, dapat bersedekah juga untuk dia belajar agama mungkin kalau dia belajar lagi insya-Allah. Baik, hatamkan Quran tadarus atau kita baca sendiri di rumah. Kemudian ya, dalam puasa itu ada namanya sahur. Yahsulus sahur bi katsiril ma'kul wa qalilihi wa yahsulu bil ma'i. Sepakat para ulama bahwa sahur itu dapat berlaku ataupun hasilnya sahur itu dengan makan yang banyak, makan yang sedikit, atau bahkan minum air saja. Jadi tak semestinya makan, minum air pun sudah dikatakan sahur. Yang penting buat perkara itu daripada selepas tengah malam sampai azan subuh. Daripada selepas tengah malam sampai azan subuh. Kalau sebelum tengah malam makan, lepas tu cakap merangkap sahur sekali Ustaz, baru pukul 11. Tak boleh makan malam aja itu. Sahur tak termasuk. Pergi kedai kan, tak masak hari itu. Jumpa dengan saya.
Ustaz, sehat? Alhamdulillah sehat. Ustaz makan sahur sekali Ustaz. Tengok jam, baru jam 11. Saya cakap, Cik, belum boleh sahur jam segini. Makan malam aja lah. Kalau nak makan malam, merangkap sahur sekali, makan malamnya jam 1. Nah, dapat dah pahala sahur. Tapi yang paling baik, waktu afdal untuk bersahur itu adalah sebelum subuh. Masanya itu, sebelum subuh itu, masanya cukup untuk membaca ayat Quran 50 sampai 100 ayat yang panjang dengan bacaan tartil. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Satu ayat. Kalau 50 sampai 100 ayat berapa lama agak-agak? Sebelum subuh. Itulah waktu terbaik untuk sahur, setengah jam atau 40 menit, 1 jam gitu sebelum subuh. Itulah waktu terbaik untuk sahur, teman-teman. Bukan awal-awal sangat, diakhirkan sahurnya. Kalau berbuka dicepat-cepatkan, tapi tunggu dulu. Bukan semua berbuka itu disunnahkan cepat-cepat. Ada masa buka itu malah lambat-lambat. Kalau dicepatkan makruh, atau bahkan malah haram. Buka yang sunnah dipercepat adalah yang mana yakin sudah azan. Yakin sudah azan, buka. Bahkan bukan doa dulu baru buka. Buka dulu baru doa. Itu jangan terbalik. Doa. Udah azan di surau. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia sebagai suami, doa. Astaghfirullahalazim, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar, min sakhatika wan nar. 3 kali pula tu. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar, min sakhatika wan nar. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahi la yadurruhu ma'asmi. Orang dah pegang kurma dah. Ya ada azannya. Jangan doa dulu, apalagi panjang-panjang. Buka dulu baru doa. Doa tu hadisnya dhaif sebenarnya. Doa Allahumma laka sumtu wa bika amantu itu hadis dhaif. Tapi tak apalah hadis dhaif untuk amal. Untuk amal ibadah, untuk fadilah beramal. Bukan berkaitan akidah, bukan berkaitan hukum halal haram, ya. Tak ada masalah. Amalkan doa tu. Tapi posisinya selepas membatalkan puasa. Bukan sebelum minum, sebelum apa-apa, puasa belum batal lagi dah doa apa yang panjang. Jangankan bulan puasa, bukan bulan puasa pun doa makan tu yang panjang-panjang sangat. Orang nak makan panjang-panjang sangat doa makan. Doa makan tu dah, makan tu keberkahannya di situ. Jadi doanya yang sahih itu bismillah, ya. Itu yang paling sahih itu bismillah. Nanti jangan pula tegur Allahumma lakas, bang dhaif tu bang. Yang sahih bismillah aja. Boleh, ya. Walau dah lapar sangat bismillah aja. Nah, itu paling sahih itu. Kalau ada masa baca doa apa yang banyak, bagus. Tinggal lagi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau waktunya sudah yakin. Kalau waktunya masih, contohlah tiba-tiba blackout, tak ada current, handphone mati, entah apa yang berlaku tak tahu, tak ada informasi langsung. Ini dah buka belum? Yang sebelah cakap, dah semalam 21, hari ini dah 22. Iya ke? Tengok jam tu, baru 20 jam tu. Ragu. Terjadi keraguan. Maka sunnah melambat-lambatkan berbuka puasa. Udahlah, tambah aja dah 5 minit. Contoh gitu. Sunnah melambatkan berbuka. Bukan sunnah dicepatkan. Udahlah, macam semalam lah, sama. Jangan. Kalau ragu, dilambat-lambatkan. Malah sunnah. Karena nanti kalau seandainya belum masuk rupanya, batal puasa. Dengan alasan menyegerakan berbuka, tahu-tahu waktunya belum berbuka, puasanya batal, rugi. Seharian menahan, tahu-tahu puasanya batal. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah ya kegiatan kita daripada sahur sampailah berbuka tarawih kita. Di sini 20 ke 8, 20 Alhamdulillah, dengan selawat-selawat yang ada di sela-sela dia. Ikutlah, semangat sikit. Boleh tak payah pakai selawat Ustaz? Boleh, ya diam aja. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dah diam, urut kaki. Best macam tu.
Waktu bangun lagi. Penting selawat itu. Itu menambah-nambah ibadah. Mana ada menambah-nambah ibadah? Mana ada menambah-nambah sholat? Menambah sholat itu sholat maghrib 4 rakaat. Baru. Ini selawat. Untuk rehat tarawih itu maksudnya adalah tarwihah. Rohah, rehat. Tarawih itu rehat. Santai. Jadi kalau 8 silakan, tapi ayatnya dipanjangkan sedikit. Kalau 20 bagus. Rasa lama sangat, ayatnya dipendekkan sedikit. Dulu orang tarawih di Ka'bah bersama Rasulullah, sahabat zaman Umar dan lain-lain ya. Tarawih di Ka'bah tuh setiap 2 rakaat, setiap lepas salam tuh ada yang tawaf. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Lepas tawaf sekali, tarawih lagi. Ada yang selepas salam tuh urut-urut kaki, subhanallah alhamdulillah. Ini sebagai dalil selepas 2 rakaat itu selawat-selawat. Boleh aja, tapi nak tawaf kat mana kat sini? Takkan nak tawaf kat tiang. Atau kita diam aja, tak seronok. Jadi diisilah oleh para ulama kita, disusun oleh para ulama kita dengan solawat. Lagi satu, untuk memberitahu jumlah rakaat. Untuk memberitahu solat apa, solat tarawih atau solat witir. Bukan semua orang tahu. Nanti gara-gara tak ada selawat, ini tarawih atau witir? Entahlah. Iya, entahlah pula. Tanya lagi, tarawih atau witir? Dahlah, yang penting solat. Yang penting solat. Mana boleh, mesti tahu. Itu solat tarawih atau solat witir. Makanya diberitahu, as-salatu sunatan witri, athabakumullah. Setiap kali ada 8, al-khalifatul ula 8 ya, 12. Nanti al-khalifatul tsani amirul mu'minin sayyiduna Umar bin al-Khattab. Seronok. Tapi cadangan saya bacanya jelas lah sikit. Ini kadang-kadang ada sebagian surau ini tak jelas bacanya. Ma'bud, maujud. Imamnya lambat, makmunya enggak cabut kata dia. Tak jelas ya. Ditalakikan. Dibaca betul-betul. Ali, tahap yang ali. Jadi selawat itu jelas-jelas, barulah semangat. Itu doa selepas tarawih kan payah ayatnya itu. Payah kalimatnya itu. Selepas witir doanya pun payah juga kalimatnya. Udahlah dibaca setahun sekali. Jadi sebelum tarawih baca-baca dulu. Masa saya kuliah subuh, kuliah maghrib sebelum Ramadan ya. Ini yang paling saya pesankan ini di surau-surau. Kadang-kadang tengok kertas doa ataupun entah zaman apa, kertas dia udah 40 tahun yang lalu. Doa buka tak nampak ada tulisan dia. Baca kertas bila udah lama nih, saya print udah lama dulu. Print lah yang baru. Buat yang cantik sikit, doa tarawihnya besar-besar sikit, baca bagus-bagus. Makmumnya sambut, jangan diam aja. Sambut selawat Nabi. Sombong lah kalau dengar nama Nabi Muhammad kita tak berselawat. Allahumma salli ala habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaih. Itu bacanya jelas, disambut jelas. Jangan tak jelas bacanya. Nanti itu jadi celah ya, jadi ruang untuk orang yang tak suka selawat ini menyalah-nyalahkan kita. Tengok selawat lepas tarawih, udahlah tak ada di zaman Nabi. Tak apa-apa dibaca. Kita buat dengan cara yang betul, baca jelas-jelas, talakikan, tahsinkan. Jumpa Imam saya Bilal malam ni, tolong dengarkan selawat saya, betul tak? Begitu tuan-tuan yang dirahmati. Bukan di sini ya, di sebagian surau-surau tu kita singgah-singgah di mana itu kan, kadang-kadang kita jumpa jenis yang macam gitu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka sampai di sinilah ya berkaitan masalah puasa kita. Saya bagi masa mungkin dalam 5 minit bagi tuan-tuan yang nak bertanya berkaitan masalah puasa, insya-Allah. Silakan. Ya. Apa hukumnya orang yang bayar zakat ni tidak ikut beras yang dimakan? Zakat fitrah wajib pakai apa? Yang sesuai dengan makanan daerah itu.
ya. Kalau dia zakat fitrah tidak pakai itu, maksudnya dari segi harga kita ini sebenarnya ikut makanan betul. Kalau mazhab Syafi'i beras ya, jagung. Kalau makannya jagung wajib itu. Kalau tak gitu tak sah. Kalau pakai duit, itu bukan mazhab kita, tapi tak apa karena susah. Jadi wajib pakai, mazhab Syafi'i pakai makanan pokok di daerah itu. Ketika bertukar menjadi duit, kita taklid mazhab lain untuk masalah zakat saja. Gitu. Ikutlah harga itu, wajib itu. Tak boleh kita saya pernah makan jagung sekali, jagung aja, tak boleh. Ya, mesti ikut beras yang dimakan di situ. Lagi? Harga juga, harga beras. Ikut yang mana? Kita makan yang mana? Beras wangi, ya. Kita makan beras wangi, keluarkan. Tetap sah ya, tetap sah. Tapi fadilahnya kurang. Namanya makanan pokok itu beras. Makanan pokok itu beras, dia bayar pakai beras ya sah. Iya ya, paham. Iya. Dibayar pakai beras yang murah. Sah. Kalau dikeluarkan beras sah, ya. Saya cakap sah tadi. Lagi kan? Ambil harga sesuai dengan makanan kita. Beras apa yang kita makan? Sholat apapun ya, kalau tak ada tumakninah ya tak sah. Tumakninah itu kan rukun sholat, rukun sholat tumakninah. Tumakninah itu diam sejenak. Kalau saya jadi imam tarawih, tak lama-lama, saya gerak dulu. Makanya yang paling baik itu ada zikir, tapi sekali aja lah ya. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ada sampai situ aja. Lepas tu baca Al-Fatihah. Lepas tu baca surah, ruku. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim bihamdi. Sami Allahu liman hamidah. Nampak aja orang belakang tu sami Allahu liman hamidah. Biasanya saya langsung turun. Tapi saya tak berucap dulu. Saya turun separuh jalan, baru saya Allahu akbar. Nampak orang turun, baru aja jemaah ni letakkan kening dia, saya udah bangun tuh. Saya dah bangun biasanya. Saya dah bangun. Allahu akbar. Panjang-panjang sikit. Allahu akbar. Baru jadi orang bangun, saya pun dah turun. Allahu akbar. Masa itu yang dibagi oleh imam macam gitu, itu kita gunakan untuk tumak ninah, baca zikir-zikir dia. Yang 3 kali kita baca sekali aja. Yang tak ada tumak ninah tu Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Itu tak ada tumak ninah. Itu namanya solat burung pelatuk. Matuk-matuk aja. Dah lagi? Ada soalan lagi? Okey. Bila sujud. Kemudian dia bangun. Apakah boleh duduk atau sujud atau Okey, duduk istirahat ya, selepas sujud nak berdiri itu tidak berlaku pada sujud tilawah. Jadi selepas sujud tilawah tak ada duduk istirahat. Apalagi duduk antara 2 sujud. Duduk antara 2 sujud itu kalau sujudnya 2 kali. Sujud sajadah sujudnya sekali, nak istirahat apa pula. Jadi nama duduknya, kalau ada orang duduk, nama duduknya bukan duduk antara 2 sujud, tapi duduk istirahat. Duduk istirahat nak berdiri tidak berlaku dalam sujud sajadah. Rakaat pertama nak bangun lagi ke atas, tak ada duduk, langsung berdiri kalau mampu. Kalau tak mampu ya tak ada masalah, solatnya tak batal. Macam saya duduk istirahat itu sunnah ya. Rakaat pertama duduk istirahat itu sunnah. Allahu akbar, sujud. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Baru duduk dulu kan. Allah, itu sunnah duduk istirahat. Selepas rakaat pertama, selepas sujud kedua tu nak naik ke atas tu sunnah duduk istirahat.
Malah kalau tak buat itu macam sombong. Tak buat duduk istirahat itu macam sombong. Tapi duduk sujud tilawah, sujud sajadah macam tadi itu tak ada duduk istirahatnya bagi yang mampu. Kalau tak mampu boleh, jangan lama-lama lah duduknya, sekejap aja. Pindah naik ke atas. Sebut aja. Ya. Sunnah berpindah itu takbir intikal itu semuanya sunnah, tak sebut pun tak apa. Sunnah takbir intikal, sunnah dipanjangkan Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allah panjang-panjang itu sunnah. Yang tak sunnah itu yang dipanjangkan Sami Allahu liman hamidah, itu tak sunnah. Tapi semua takbir itu sunnah. Sebut panjang-panjang sikit. Jangan pendek. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Nah, itu tak dapat sunnah. Memanjangkan takbir intikal. Sampai sini tontonnya. Wallahu a'lam bishawab. Selamat berpuasa. Minta ampun, minta maaf. Jumpa lagi nanti bulan depan. Bulan hari raya. Sekalilah saya ucapkan selamat hari raya. Maafkan semua kesalahan, kesilapan, terkasar bahasa daripada saya selama kuliah subuh di surau ini. Mudah-mudahan tuan-tuan di hadapan saya dan ahli keluarga kita semua di rumah sehat walafiat, dapat keberkahan bulan Ramadan, insyaallah bertemu berbahagia nanti di bulan yang mulia, bulan Syawal. Amin ya rabbal alamin. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma inna nas'alukal huda wat taqwa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal afiyata was salamah khususan ilaina ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi ramadana fi siyamina ya Allah ya arhamar rahimin. Barikillahumma lana fi syahri ramadan. Barikillahumma lana fi syahri ramadan. Barikillahumma lana fi syahri ramadan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdihi subhanakallah wa bihamdihi. Ustaz ya. Ya pas.